Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kabar? Mudah-mudahan kita sentiasa berada dalam rahmat ilahi sambil mengerjakan pelbagai tugas yang kita lakukan. Dan Alhamdulillah, selamat kita bersua kembali dalam rancangan Halakah Sentuhan Kalbu. Mudah-mudahan akan terus memberikan anda kekuatan dan semangat baru dalam meneruskan kehidupan yang penuh dengan dugaan dan juga cabaran ini. Mungkin ramai di kalangan kita sering melakukan sesuatu yang biasa dalam kehidupan. Kita sering mengadakan kontrak, bermain dengan kontrak, ataupun juga kadang-kadang kita nakal sehingga kita lari daripada kontrak kehidupan. Jadi kadang-kadang mungkin pelbagai tindakan dikenakan kepada kita kerana gagalnya kita mematuhi kontrak yang seharusnya kita laksanakan. Namun, sebelum jauh kita melangkah, ada baiknya kita bukakan pintu hati kita untuk melihat paparan visual ini. Mudah-mudahan akan memberikan kita satu pertanyaan. Kita berfikir bagi seterusnya menelusuri 1 jam berikutnya dalam Halakah Sentuhan Kalbu ini. Sama-sama kita saksikan. Mungkin kita terfikir menyaksikan visual tadi, apakah kaitannya dengan kehidupan kita? Sebenarnya saudara, sama ada kita sedara ataupun tidak, kita telah pun mengadakan satu kontrak yang dinamakan sebagai kontrak hidup antara kita dengan Tuhan yang menciptakan kita. Halakah Sentuhan Kalbu pada malam ini akan mengajak anda untuk melihat kembali kisah perjanjian lama ini. Jadi untuk itu saudara, kami hadirkan ke studio yang berbahagia Profesor Maria Dr. Fauzi Hamad. Beliau merupakan pensyarah Jabatan Akidah dan Pemikiran Islam dari Universiti Malaya. Sama-sama kita silakanlah yang berbahagia Profesor. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum. Apa kabar? Baik. Selamat bersama kami di Halakah InsyaAllah. Sentuhan Kalbu. Ya. Silakan. So ini pertama kali kita bertemu, Prof. Ya. Pertama kali kita bertemu dan mudah-mudahan perkenalan kita ini akan berterusan dan barangkali ini juga merupakan satu kontrak kontrak yang harus kita laksanakan. Jadi untuk itu, Prof, saya ingin tanyakan pandangan Prof. Apakah sebenarnya yang dikatakan kontrak hidup, kisah perjanjian antara manusia dengan penciptanya? Dan bilakah majlis telah pun ditandatangani sementeranya perjanjian tersebut? Barangkali mungkin ada yang telah pun melupainya. Silakan, Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Saudara Ahmad Nur sebagai pengacara pada malam ini, sebagai moderator dan sidang penonton. Yang saya faham daripada maksud kontrak kehidupan itu ialah satu perjanjian
yang berlaku di antara manusia ketika mereka itu berada di alam arwah. Telah berlaku satu interaksi dengan Allah Subhanahu Wa Taala, di mana Allah menanya semua manusia pada ketika itu yang masih dalam bentuk roh, alastu bi rabbikum qalu bala, siapakah aku ini? Mereka mengatakan qalu bala, bahkan engkaulah Tuhan kami. Saya memahami bahawasanya jawapan tersebut ialah hasil daripada kesedaran, pengiktirafan dan kerelaan manusia untuk mengikat janji dengan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk mematuhi, bukan sekadar mengiktiraf Allah sebagai Tuhan, tetapi juga untuk mematuhi segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan pengertian yang lain, saya boleh simpulkan bahawasanya apabila manusia hidup di bumi, manusia perlu mematuhi kontrak tersebut dengan menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan mematuhi perintah Allah dalam keadaan senang dan susah. Jadi saya ingin ketengahkan di sini bahawasanya apabila manusia itu melanggar perintah Allah, melanggar kontrak dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dia telah meletakkan dirinya sebagai seorang yang menzalimi dirinya sendiri. Jadi di sini ada kaitan dengan konsep keadilan pada diri sendiri yang saya akan huraikan nanti. Ya. Terima kasih Prof. Satu huraian yang saya fikir sangat indah sekali yang telah Prof katakan tadi. Ya Prof, maknanya kita tidak boleh sesekali melanggar kontrak hidup ini. Ya. Ini memang jelas disebut pelanggaran terhadap kontrak itu sebenarnya memberi risiko yang berat kepada manusia. Sebab apabila manusia memenuhi kontrak tersebut dengan manusia bertakwa kepada Allah, disebut dalam Al-Quran, manusia akan diberi satu kehidupan yang baik, dan masyarakat ataupun negara yang bertakwa itu akan dilimpahi dengan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Di mana apabila manusia melanggar perintah itu, kalau kita contoh dalam kisah Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam itu terbuka auratnya, di mana Allah seolah-olah Allah menunjukkan keaiban yang ada pada Adam itu sendiri. Sama juga dalam konteks yang lebih besar, apabila manusia melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala, keaiban yang ada pada umat, pada bangsa itu akan dilondehkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah perlu sangat kita menjaga kontrak Allah Subhanahu Wa Taala dengan Allah, dengan kita berlaku adil pada diri sendiri, dengan pengertian kita menjadi seorang yang sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak meletakkan diri kita sebagai orang yang menzalimi diri sendiri, di mana bila manusia menjadi seorang yang zalim pada diri sendiri, maka sesuatu yang manusia akan terdorong untuk melakukan kezaliman kepada orang lain. Jadi sebab itulah penting sangat kita meletakkan diri kita sebagai seorang yang adil pada diri sendiri, tidak melakukan kezaliman pada diri sendiri, supaya bukan saja kesejahteraan kepada individu tersebut, tapi juga kepada masyarakat dan kepada negara dalam konteks yang besar. Jadi dalam pengertian ini bahawasanya apabila manusia memenuhi kontrak dengan Allah Subhanahu Wa Taala, manusia akan menjadi seorang yang adil, dan iaitu dengan melakukan segala perintah Allah. Dan bila manusia meletakkan dan berjaya meletakkan dirinya sebagai seorang yang adil pada diri sendiri, maka tentu sekali di saat itu manusia akan dapat melaksanakan keadilan dalam konteks masyarakat yang lebih besar. Terima kasih Prof. Ya. Satu jawapan yang sangat luar biasa lengkapnya, yang membantu kita memberikan kefahaman tentang apakah yang dikatakan sebagai kontrak hidup. Dan mungkin kita terlepas pandang perkara ini, mungkin kita biasa berdepan dengan pelbagai kontrak dalam hidup kita. Tapi kita mungkin terlupa tentang satu kontrak yang sangat besar, sangat bahaya, tidak boleh diremehkan begitu saja, kerana semuanya akan hisab semula. Muslimin muslimat, penonton yang berada di studio, bahkan juga penonton di rumah, Halaqah Sentuhan Kalbu akan berehat dulu seketika. Pastikan Anda akan terus bersama kami, dan kita akan bersua selepas ini. Alhamdulillah, saudara, terus bersama kami lagi dalam rancangan Halaqah Sentuhan Kalbu. Dan itulah tadi jawapan yang telah pun dikemukakan oleh tetamu studio kita yang membuka kepada perbincangan ini. Dan seperti biasa, kita telah pun mula masuk ke zon spiritual, iaitu satu penjelajahan yang akan kita mulakan, dan kita akan masuk ke dalam diri kita
dalam topik yang kita namakan sebagai kontrak hidup. Bukan topik sebenarnya, tapi persoalan yang sering bermain dalam fikiran kita dan mungkin barangkali tidak pernah terjawab dengan sesempurna mungkin. Perjanjian kita dengan Allah, kalau dengan di dunia barangkali perjanjian kita dengan manusia, peguamlah yang akan memantau kontrak ini. Tetapi dalam konteks ini, malaikat Allah yang memantau dan bertindak sebagai peguam Allah. Saya tak mau bercerita panjang. Di studio, kita ada jurulatih kecerdasan emosi dan spiritual untuk membantu kita masuk ke dalam zone spiritual ini. Penonton yang dimuliakan, kita lalukan kehadiran Rinaldi Agustian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Alhamdulillah. Sehat. Selamat datang ke Halakah Sentuhan Kalbu. Terima kasih. Mudah-mudahan Rinaldi gembira untuk sama-sama berkongsi dengan penonton studio, bahkan juga penonton di rumah. Baik, Pak Rinaldi, tajuk telah pun kita berikan. Semuanya sudah jelas dan nyata. Tapi untuk meneruskan perjalanan ini bukan sesuatu yang mudah. Pak Rinaldi mempunyai tugas yang berat. Jadi saya percaya insya-Allah mudah-mudahan Allah akan bantu. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terima kasih saudara pengacara, saudara Ahmad Nur Sulaiman. Yang berbahagia Dr. Fauzi Hamad yang kami hormati dan kami muliakan. Dan juga para penonton di studio dan juga penonton di rumah. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar tuan-tuan dan puan-puan di studio? Alhamdulillah, semoga hati kita sentiasa diliputi dengan rasa cinta kita kepada Allah dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tajuk yang sangat menarik. Ketika tadi saya dengarkan penuturan dari Dr. Fauzi Hamad, bergetar rasanya hati. Dan juga saudara Ahmad Nur Sulaiman dengan pertanyaan-pertanyaannya membimbing kita sudah melakukan seperti sebuah journey. Betul sekali yang disampaikan. Kita sangat terbiasa dengan kontrak-kontrak di dalam kehidupan kita sehari-hari. Kita ingin membeli sebuah kereta dengan cara angsuran, maka kita harus men-sign sebuah kontrak. Lalu kita sewa rumah, tentunya kita pun harus sign sebuah kontrak. Ada pihak satu di sana, ada pihak dua di sana. Lalu ada tempoh kontrak di sana. Lalu ada syarat-syarat dan terma-terma di sana. Contohnya tadi adalah ketika kita ingin sewa rumah, maka tentunya kita haruslah menjaga terma-terma di sana. Karena bukan kita yang memiliki rumah itu. Bukan kita yang memiliki barang-barang yang ada di rumah itu. Itu adalah milik pemilik rumah sebagai pihak pertama. Karena kita hanya sebagai pihak kedua. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.